Okey, assalamualaikum dan salam sejahtera untuk tuan-puan. Okey, yang pertama itu saya nak present tentang projek saya dan penyelidik saya Encik Muhammad, Encik Huzairi bin Muhammad dan nama saya Muhammad Amirul Amri bin Fauzi. Nombor pendaftaran saya 03DI18F1091. Okey, tajuk projek saya iaitu Intelligent Mousetrap with IoT. Ini merupakan antara contoh-contoh perangkat tikus yang sedia ada. Okey, untuk pengenalan saya iaitu projek saya yang diberi nama Intelligent Mousetrap with IoT. Projek ini mampu mengesan tikus yang terperangkap dalam satu-satu masa dengan hanya menghantar pesanan kepada kita tanpa perlu menunggu. Antara faktor saya mereka sistem ini kerana saya menyedari akan bahawa penyakit berkenaan projek ini dibangunkan bagi mereka membentuk satu alat atau perangkat tikus yang dapat mengawal kehadiran dan pembiakan binatang tersebut. Semoga dengan adanya langkah pengawalan populasi tikus ini dapat mengurangkan risiko jangkitan tikus dalam kalangan masyarakat. Tikus ini sangat bahaya untuk diri kita maupun orang lain. Okey, antara objektif. Okey, objektif yang utama saya iaitu menguji keberkesanan smart mousetrap melalui kaedah eksperimen dan maklum balas pengguna Blink, sistem Blink yang ada di dalam komputer itu. Okey, objektif yang kedua, mereka bentuk perangkat tikus yang menggunakan IR sensor, iaitu IR sensor yang dapat mengesan kehadiran tikus. Okey, objektif yang ketiga untuk mengurangkan masalah tikus merosakkan harta benda serta menular penyakit. Okey, banyak tikus yang suka merosakkan harta benda dan menularkan penyakit. Okey, untuk slide yang seterusnya iaitu penyertaan masalah. Okey, penyertaan masalah yang pertama iaitu perangkap yang menggunakan gam didapati kurang berkesan untuk memerangkap tikus. Memanglah untuk kalau kita tengok banyak perangkap yang besar ni kurang berkesan. Okey, untuk yang seterusnya, bahaya untuk kanak-kanak terutamanya bayi. Ya, itu sangat pentinglah. Dan tikus ni sangat bahaya kerana kita tak tahu yang dia dari mana-mana. Sangat bahaya untuk bayi. Okey, yang seterusnya, perangkap yang sedia ada juga memerlukan tikus untuk memijak atau menyentuh bahagian-bahagian tertentu bagi membolehkan ianya berfungsi. Okey, itu kita masalah. Okey, seterusnya. Skop kajian saya. Yang pertama, hanya seekor tikus saja yang terperangkap dalam satu-satu masa. Okey, yang kedua, sesuai diletakkan di mana-mana tempat saja kerana menggunakan sistem Wi-Fi. Okey, seterusnya yang ketiga iaitu projek ini menggunakan node MCU ASP8266. Okey, seterusnya iaitu Blink yang kita guna dalam sistem ini untuk menghantar pesanan kepada kita. Blink adalah platform untuk aplikasi iOS dan Android yang bertujuan untuk mengendalikan Arduino dan serta lain-lain. Intelligent Mousetrap with IoT menggunakan aplikasi untuk Blink, iaitu untuk projek saya sendiri, display, LCD dan notification sahaja. Okey, kat sini kita punya tiga ini merupakan sebelum, selepas terperangkap dan notification home screen saya. Okey, ini merupakan senarai harga barang. Sebuah motor RM10, sensor RM13, buzzer RM3, 6MCU RM23, perangkat tikus RM8, bateri sel RM4, DB bomb, RM10, LCD display RM10, serta lain-lain RM50 sahaja. Okey, kat sini kita tengok blok diagram iaitu input saya ada IR sensor, proses kepada seterusnya proses kepada MCU SP82 dan kita boleh tengok di diagram apa di LCD. Seterusnya proses seterusnya output sebuah motor, buzzer dan bling. Okey, kat sini kita tengok flowchart saya iaitu start intelligent mousetrap with IoT, IR sensor, dia sebuah motor, lepas tu IR sensor, sebuah off, buzzer, bling, sebuah on, mobile notification dan service end. Okey, seterusnya ini adalah kita saya ada LCD, IR sensor, button, sebuah motor, buzzer dan ASP8266. Ini merupakan visi di kita saya. Okey, di sini design, model design merupakan daripada permulaan projek saya, membuat coding seterusnya dan habis atau apabila habis selesai projek ini. Okey, ini merupakan coding saya. Okey, kalau kita tengok kat sini coding. Okey, ini merupakan library untuk ASP8266 saya. Okey, kat sini merupakan saya punya sebuah motor, LCD, library LCD. Okey.
ini merupakan kaki D5 untuk sebuah pin saya. Okey, kat sini token untuk beli saya yang saya dapat daripada beli. Okey, ini merupakan user iPhone dan password Amirul Amri. Okey, flash sama dengan kosong ni, wishes sama dengan kosong ni yang kita dapat daripada beli kita. Okey, kat sini kaki D3 input iaitu bateri set. D4 merupakan input RF sensor. D6 merupakan buzzer untuk buzzer lah, untuk bunyikan. Seterusnya. Okey, kat sini apabila dia dekat LCD akan pampar intelligent mousetrap. Okey, kat sini sebuah right ni 180 degree, dia akan buka dan ketuk dalam keadaan 180 degree. Okey, boleh look maksimumnya D4 untuk digital rate untuk RF sensor. Okey, dekat sini mouse akan keluar untuk router perangkap dah. Dan apabila D6 height, dia akan ketuk balik kosong. Okey, kat sini digital rate D3 low, D4 D3 low. Okey, seterusnya dia akan keluar dekat sini intelligent mouse trap balik. Okey, seterusnya video testing. Okey, ini merupakan testing video saya. Okey, kesimpulannya saya menyedari tentang masalah yang selalu dihadapi oleh semua orang. Kami telah menyediakan perangkat tikus yang telah kami cipta daripada bahan besi. Ini sangat bagus antara impak positif yang telah kami dapat lihat dengan adanya sistem ini. Kami telah berjaya memerangkap tikus. Diharapkan dengan adanya adat seperti ini dapat membantu menambahkan kadar populasi hewan perosak di negara kita. Pada masa yang sama, alat ini juga dapat menambah lagi kadar pencemaran alam sekitar. Seterusnya dapat meningkatkan kebersihan kediaman anda. Akhir sekali, penciptaan alat ini mampu mengurangkan lagi kerosakan barang anda dan saya mengharap banyak lagi sistem seperti ini akan digunakan. Okey, ini milestone projek saya, projek 1 dan projek 2. Okey, cadangan penambahbaikan pada masa akan datang. Cadangan penambahbaikan projek Intelligent Mousetrap ini adalah untuk menjadi lebih baik serta dapat mengembangkan sistem ini supaya lebih ramai orang untuk menggunakan sistem perangkat tikus yang canggih seperti ini. Okey, saya harap dapat orang guna perangkat ini merupakan tikus ini sangat bahaya. Jadi kita lebih elok kita gunakan sistem-sistem lebih ini tidak bahaya untuk kanak-kanak maupun diri kita sendiri. Okey, sekian terima kasih daripada diri saya sendiri. Okey, terima kasih. Okay, assalamualaikum dan selamat petang. Hari ini saya nak present tentang projek 2 saya, iaitu Intelligent Mousetrap with IoT. Okay, nama saya Muhammad Amirul. Okay, antara komponen yang saya pakai ialah micro USB untuk power supply daripada projek saya. Lepas tu DB box untuk meletakkan komponen dalam ni. Antara komponen yang saya pakai, LCD display, button reset, Note MCU 8266. Lepas tu buzzer. Okey. Lepas tu RF sensor untuk input projek saya. Lepas tu servo, servo motor. Dan ini coding saya. Okey, ini antara coding-coding saya. Coding mousetrap saya. Okey, mari kita testimoni projek saya. Okey, antara langkah yang pertama kita cuba dulu lah. Yang pertama kita resetkan dulu motor dia. Okey, apabila dia masuk, dia akan naik successful arrested dan notification di blink. Okey lah, mouse will successful talk. Okey, thank you.